adalah taksiran cukai bersama and taksiran cukai berasingan. Okey, taksiran cukai berasingan ni yang kita duk kira ni. Maksudnya kita kira untuk seorang-seorang. So dia ni nak bayar berapa? Orang A ni nak bayar berapa? Orang B ni nak bayar berapa? So itu adalah cukai berasingan. Kalau taksiran cukai bersama <laughs> Okey, good job. Genius. So saya bersuka dengar. <laughs> Okay. And then taksiran cukai bersama. Okay. Taksiran cukai bersama ni, contoh kalau suami isteri. Suami isteri lah. Uh, Dia orang nak bayar sama-sama. So, apa yang kelebi kelebihan ataupun kekurangan sebenarnya? Kita kena tengok kelebihan ke kekurangan. Alright. So, yang ni uh, saya tunjuk dekat sini. Ini adalah contoh dalam buku teks. Uh, saya ambil sebab senang sikit. Kita nak tengok. And uh, kalau you guys... um ada tak ada soalan nanti saya ingat saya nak akan share soalan untuk try day trial tahun lepas untuk buat so memang ada soalan macam ni keluar so yang ni kita tengok apa beza dia untuk yang berasingan dengan cukai bersama berasingan ni tak ada masalah lah sebab kita dah tahu untuk yang bersama ni apa beza dia so saya akan tunjuk cara kira cukai bersama yang cukai berasingan ni buat sendiri and then nanti compare dengan jawapan dalam buku Alright. So untuk cukai bersama ni Dia rugi bila kita buat sama-sama Sebab apa? Sebab bila kita buat cukai bersama Dia dikira sekali je boleh claim So walaupun kita bayar sama-sama Dia tak boleh claim double So contohlah Kalau saya buat yang ni soalan ni Encik Raja ni uh, Dia boleh claim RM9000 Isteri RM9000 untuk gaya hidup dia boleh claim 2500, yang ni boleh claim 2500 jugaklah sebab ni limit dia 2500. Kalau kamu buat bersama walaupun bersama ni dua orang tapi dia boleh claim untuk seorang je. Bukan seorang. Dia boleh claim untuk sekali sahaja. Maksudnya contohlah untuk individu. RM9,000-RM9,000 ni. Dia tak boleh tambah RM18,000. Dia jadi RM9,000 je. Sebab memang limit untuk individu ni RM9,000. Okay. And then kalau untuk gaya hidup. Kalau saya tambah 2,500 dengan 2,700 ni. Kita akan dapat dalam 5,200 kan. So dia tak boleh. Dia boleh claim sampai had dia sahaja. 2,500. Nampak tak? Dia macam rugi banyak lah. Tadi boleh tolak banyak. Ni boleh kira asing. Kira asing. Kalau kira asing-asing. Ni 2500 Ni 2500 Kita akan dapat 5000 Boleh claim assessing lah. Kalau buat bersama-sama, uh, kita dapat claim RM2,500 je. So, dia rugilah. And then dekat sini, insurans saya RM5,000 tambah RM5,000, RM6,000 saya anggar je. Dia akan lebih daripada RM7,000. So, ini memang boleh claim RM7,000 sahaja. And then RM3,000, RM2,000 tambah RM2,000 lebih kurang dia RM4,000 something. Jadi, kita boleh claim RM3,000 sahaja. Contoh. Okay, dia rugi balik. Jadi kalau yang bersama yang ni, uh, kita akan tengok dia kata pada tahun 2020 Encik Rajan dan isterinya mendapat gaji tahunan So saya tulis gaji masing-masing kat sini eh. uh, Encik Rajan RM53,000 Isteri dia RM57,000 uh, Masing-masing telah mendermakan RM500 So maksudnya kat sini untuk derma Saya tambah bawah ni eh Derma derma ni pengecualian cukai RM500 uh, RM500 So yang ni boleh tolak kedua-dua. Ha. Kalau untuk derma. Alright. And then uh, yang diluluskan oleh kerajaan pada tahun tersebut. Berikut ialah pelepasan. Ni pelepasan semua ni. Satu ni je pengecualian untuk derma. Saya dah terang hari tu beza pengecualian dengan uh, pelepasan. Uh, yang hendak dituntut oleh encik rajan dan isterinya hitung jumlah cukai pendapatan bagi encik rajan dan isterinya dengan menggunakan cukai taksiran cukai bersama dan taksiran cukai berasingan okey yang taksiran cukai berasingan ni kita dah buat tadi tadi pun saya dah buat revision So ni saya bagi as homework Sila buat sendiri Kira Encik Rajan dengan isteri dia And then nanti you compare betul tak You buat uh, dengan dalam textbook, uh, textbook tu So boleh compare dekat situ And then untuk yang bersama ni saya tunjuk Iaitu yang bersama total gaji Gaji pun kena total So tambah kedua-dua bersama Dia orang akan nak dapat gaji dia orang 53000 tambah 57000 So total gaji adalah Seratus sepuluh ribu And then saya tolaklah pengecualian dengan pelepasan cukai Ikut step yang sama iaitu first cari pendapatan bercukai Iaitu kita akan dapat 110000 tolak dengan uh, 9000 tolak dengan 2500, Tolak dengan 7,000. Tolak dengan 3,000. Tolak dengan 1,000. So, dapat kat sini pendapatan cukai adalah. Tolak 7,000. Tolak 3,000. Tolak 1,000. So, dapat kat sini 87,500. And then, kira second step iaitu cukai pendapatan. Cukai pendapatan 87500. So macam biasa tengok jadual untuk second step. 87500 dekat sini. Antara 70000 sampai 100000. So copy. Okay. And then kita pergi balik dekat tadi. Ni. So I letak sini eh. Okay so ni. Jadi dekat sini uh, untuk RM70,000 yang pertama. And then RM30,000 yang seterusnya saya tolak lah RM87,500 tolak dengan uh, RM70,000. So dapat RM17,500 yang seterusnya. Jadi untuk RM70,000 yang pertama saya kena bayar RM4,600. And then 17500 yang seterusnya kita kena darab dengan 21%. So dapat kat sini 3675. So total dia kena bayar cukai ni adalah 4600 tambah dengan 3675. So dapat 8275 Ini adalah cukai pendapatan dia And then third step adalah rebat So rebat kalau kita tengok kat sini uh, Zakat tak ada And then pendapatan bercukai pun melebihi 35000 jadi dia memang tak adalah uh, Untuk uh, Rebat Punya step So jadi cukai yang perlu dibayar memang 8275 lah. Okay So nanti uh, Your task uh, sekarang Nanti buat kira asing-asing Encik Rajan dengan isteri ni berapa dia orang kena bayar asing asing lepas tu total kan berapa and then cuba compare nanti you akan tengok uh, bila compare beza dia banyak sangat Okay, so antara taksiran cukai bersama dan taksiran cukai berasingan yang manakah lebih sesuai digunakan oleh Encik Rajan dan isterinya So kita guna yang berasingan, uh, taksiran cukai berasingan. Jelaskan jawapan anda kerana perbezaan bayaran tu adalah terlampau besar. Ah, dia terlampau besar dia punya beza tu. Okay. So, nanti try. Um, saya check tengok dia punya nilai tu berapa. At least nanti you boleh check kan sama ada betul ke tak. Uh, you buat tu. Sekejap eh. So, this is. Papapap, contoh lima. Okay. Okay. So, untuk jawapan dia nanti, uh, saya bagi and then you guys try tau. So, untuk Encik Rajan, Encik Rajan dia kena bayar cukai nanti, um, berapa ni? Satu, dua, lima, enam, kosong. Okay, try eh, dapatkan. And then wife dia, isteri dia akan kena bayar tujuh, satu, empat. 40. Jadi total kalau bayar secara berasingan adalah RM 840. So nampak eh perbezaan dia banyak sangat 840 dengan 8275. Ha beza tu. Okey. So untuk uh, hari ini hmm sampai situ saja iaitu kita dah habis untuk pendapatan uh, cukai pendapatan. So next week saya akan masuk uh, Cukai Cukai yang lain Iaitu cukai uh, Cukai jalan ada So Yang tu je lah saya rasa Yang more je eh, Saya tengok kat sini Yang ni So yang ni Okay So ni cukai pendapatan dah settle Jadi kita tinggal cukai jalan Cukai pintu Cukai tanah Cukai jualan dan perkhidmatan So untuk cukai-cukai ni Bagi saya senang je nanti Yang ni Tiga ni senang je Ni pun senang je Okay So cukai pendapatan je Yang panjang sikit Okay So saya rasa sampai situ saja. Insya Allah nanti uh, next week kita um, jumpa lagi dalam live pada waktu yang sama. Insya Allah, eh? okay? Bye. Assalamualaikum.